Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Tuan Pengerusi Majlis, selaku imam, saudara-saudara kita, pegawai syara, ahli jabatan kuasa, tuan-tuan, puan-puan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah bagi kita hidayah taufik untuk datang ke masjid yang mulia ni. Ya, jangan lupa iktikaf dan niat ikhlas semata-mata ya mendengarkan ya kelebihan ataupun akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita contoh. Tuan-tuan dan puan sekalian, ya, tajuk yang diamanahkan kepada saya ialah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah cermin daripada Al-Quran. Tuan-tuan dan puan sekalian, kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlaknya sebagaimana yang dalam Al-Quran itu. Seolah-olah dia ini penterjemah apa yang dalam Al-Quran itu. Apa yang disuruh Tuhan dalam Al-Quran, itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah radhiyallahu anha pernah ditanya bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia pun berkata kana khuluquhul Quran. Adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Jadi bagaimana itu akhlaknya Al-Quran? Sebagaimana yang disuruh Tuhan dalam Al-Quran, itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan akhlak yang mulia. Firman Tuhan dalam Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sesungguhnya engkau mempunyai akhlak yang sangat agung sekali. Ya, jadi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah akhlak yang sangat agung. Atau boleh katakan akhlakul Quran, akhlaknya adalah Quran, tentulah sangat agung sekali. Bagaimana yang disuruh Tuhan dalam Al-Quran, begitulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, akhlak ini
Ya, kita boleh usahakan. Boleh kita usahakan. Kita semua kedekut, tapi usahakan jadi pemurah. Begitu. Semua kita kedekut, tapi usahakan supaya jadi orang yang pemurah. Ya, bagaimana usahakanlah. Karena yang bagi semua siapa? Allah. Allah yang bagi. Kalau begitu, sebenarnya bukan kita punya, sebenarnya kita punya dengan 100%, tapi Allah bagi kita bukan untuk kita dan untuk orang yang lain. Wa fi amwalikum haqqum ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Setiap harta yang dibagi Tuhan itu ada hak orang yang miskin itu. Sebab itu wajib zakat. Selain daripada zakat, wajib bersedekah. Tapi untuk makluman kita bahawa akhlak Rasulullah SAW adalah jibillah, dikatakan semula jadi. Allah jadikan akhlak Rasulullah SAW baik semula jadi. Ya, itu kelebihan Rasulullah SAW. Oleh karena itulah kita disuruh mencontohi Rasulullah SAW. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Demi sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu adalah ikutan yang baik. Uswatun hasanah, ikutan yang baik, teladan yang baik, apalagi idola yang baik. Tidak ada yang lebih baik daripadanya. Kenapa? Karena dia memang dijadikan Tuhan untuk uswah, ikutan yang baik, teladan yang baik untuk kita semua. Dan dia adalah manusia yang maksum. Ya, dijauhkan Tuhan daripada dosa. Tuan-tuan puan sekalian, biasanya manusia ini dikatakan suka mencontoh. Kalau dia tengok ada orang berjaya, dia mau contoh orang itu. Bagaimana dia boleh berjaya? Maka jangan lupa contoh yang paling baik siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa. Dan ini pun dia elok kita doakan ini. Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Hadis diriwayatkan Ahmad dan yang lainnya. Tuan-tuan dan puan sekalian, hari-hari kita tengok cermin kan? Bila kita keluar tengok cermin itu, apabila kita tengok cermin ada satu doa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Sebagaimana engkau elokkan kejadianku. Masya-Allah cantik, tuan-tuan puan sekalian. Memang kita semua cantik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami telah menjadikan manusia secantik kejadian itu. Ahsani, ya. Tuan-tuan puan sekalian, maka apabila kita bercermin, ya, ada orang dia tuliskan ini dekat cermin itu, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana engkau elokkan kejadianku, engkau jadikan aku elok macam ini, tidak seperti binatang. Ya, tuan-tuan puan sekalian, manusia ini sebenarnya cantik. Ya, kaki dua tapi boleh berdiri dengan seimbang, masya-Allah. Kalau makan pun, kalau binatang itu tengok, kalau makan atau minum dengan mulutnya, dia pergi cari apa dia, dengan mulutnya dia ambil makanan itu. Tapi manusia tidak, diambil dengan tangannya. Masya Allah. Tuan-tuan puan sekalian. Ya Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Sebagaimana engkau elokkan ya Tuhan, ya kejadianku, engkau elokkanlah akhlakku. Kalau segi bahasa Arab, khuluq itu akhlak. Ya khalq itu kejadian. Sebagaimana engkau elokkan kejadian, maka engkau elokkanlah akhlakku. Barakallahu fiik. Terlalu kuat sangat kah? Kuat sangat. Oh, barakallahu fiikum. Boleh dengar kah tuan-tuan puan sekalian? Boleh dengar? Barakallahu fiikum. Saya ingat kamu tak dengar tu, saya kuatkan suara saya. Rupanya boleh dengar ya. Barakallahu fiikum. Dalam doa yang lain, Nabi pernah juga berdoa, ya wahdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta. Kau bagi hidayah kepadaku untuk buat akhlak yang baik. Tidak ada yang boleh memberi hidayah kepadanya melainkan engkau. Jadi Nabi SAW berdoa supaya dibaikan akhlak itu. Maka kita pun boleh berdoa supaya dibaikan akhlak kita. Tuan-tuan dan puan sekalian, salah satu daripada akhlak Nabi SAW yang sangat menonjol ialah sabar. Ya, tuan-tuan dan puan sekalian, Nabi dibangkitkan kepada masyarakat jahiliyah. Masyarakat jahiliyah ini betul-betul jahil. Sangat jahil. Macam binatang buas. Sampai anak perempuan mereka sanggup tanam hidup-hidup. Itu manusia kah? Tak ada kemanusiaan lagi. Tuan-tuan dan puan sekalian.
Anak perempuan boleh ditanam hidup-hidup, anak sendiri, bukan anak orang lain. Dan siapa yang kuat, dialah yang berkuasa. Masa jahiliyah begitu, tuan-tuan puas sekalian. Maka datang Nabi SAW dibangkitkan untuk membaikkan mereka, untuk berdakwah, menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan sendirinya wahdahu la syarikalah, dan untuk mengubah semua keadaan itu. Ya, maka Nabi SAW datang dengan akhlak yang sangat mulia, salah satu daripadanya dengan sifat sabar. Sabar ini, tuan-tuan puas sekalian. Ya, firman Tuhan dalam Al-Quran, wasbir kama sabaru ulul azmi minar rusul. Sabarlah engkau sebagaimana sabar ulul azmi minar rusul. Ada rasul-rasul itu ada 25 orang. Ada 5 orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, disebut namanya ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut namanya ulul azmi, yang punya cita-cita yang tinggi, yang luar biasa. Ya, ada 5 orang. Ya, siapa namanya? Nabi Nuh. Ya, tengok Nabi Nuh itu bagaimana susahnya dia berdakwah kepada kaumnya 1000 tahun. Ikut tolak 50 tahun, 950 tahun dia berdakwah kepada kaumnya. Banyak penganiayaan mereka buat kepadanya. Yang beriman hanya 80 orang saja. Satu riwayat 40 orang saja. 950 tahun. Sehingga dalam Al-Quran ada satu surah namanya surah Nuh alaihi salam. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim sampai dibakar. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Tuhan ceritakan dalam Al-Quran. Nabi Isa, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau sabarlah sebagaimana sabarnya mereka itu. Ya, firman Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sabar. Itu sifat yang menonjol pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran itu banyak disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala supaya bersabar. Supaya bersabar. Wasbir, wasbir, wasbir. Ya. Tuan-tuan dan puan sekalian, ada satu orang pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, namanya Zaid bin Sa'yah. Ya, Zaid bin Sa'nah kah Sa'yah begitu radhiyallahu ya. Ya, dia seorang pendeta orang Yahudi, pendeta orang Yahudi di Madinah itu. Apabila dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah, dia tengok semua tanda-tanda kenabian sudah ada. Tanda-tanda kenabian sudah ada. Tuan-tuan puas sekalian, tapi dia nak uji, nak coba. Dia kata dalam kitab-kitab yang dahulu, Nabi yang dibangkitkan kepada akhir zaman itu, dia sabar, lambat pemarah, dan apabila dibuat kepadanya keburukan, dia akan balas dengan kebaikan. Dia mau uji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maka tuan-tuan puas sekalian, ya, dia datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata dia nak beli tamar. Dia nak beli tamar. Sabda Nabi, tamar belum ada lagi. Tak apa katanya, saya bagi duit duluan. Nanti ya selepas 3 bulan, selepas 3 bulan nanti sudah ada tamar itu, dia sebut tarikhnya lah. Ya, saya akan ambil. Tuan-tuan puan sekalian, Nabi terima. Nabi terima. Ya, barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, 3-4 hari lagi sebelum masa yang ditentukan dia datang. Dia datang. Dia nak uji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia nak coba supaya Nabi marah. Dia kata, ya kamu ini katanya tak mau bayar hutang. Ya, innakum ya bani Abdul Muttalib mutullun. Ya, kamu wahai cucu-cucu Abdul Muttalib. Bukan saja Nabi dia hinakan, sampai datuk Nabi pun dia hinakan. Kamu semua cucu-cucu Abdul Muttalib, orang yang melambatkan membayar hutang. Kamu tak tunaikan, sedangkan belum sampai lagi tuan-tuan masanya. Sayyidina Umar tak boleh tahan lagi. Dia kata, bagaimana kamu cakap begitu, sedangkan belum masanya lagi. Tapi dia tidak mau berhenti. Dia macam-macam dia cakap kibar tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, Sayyidina Umar tak boleh tahan lagi. Katanya, Rasulullah izinkan saya penggal lehernya. Tengok tuan-tuan puan sekalian, sabda Nabi, Nabi senyum saja. Tengok. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan begitu. Ya, wa tabassama. Ya, Nabi senyum. Summa qala
ana wa huwa kunna ahwaju ila ghairi hadha minka. Kami berhajat bukan kepada perkara ini, sabda Nabi. Kau suruh aku bayar hutangku dengan baik, bayar hutangku, dan suruh dia minta dengan baik. Tengok tuan-tuan dan puan sekalian. Iya, suruh saya bayar hutang saya lah dengan baik, dan suruh dia juga minta. Iya, minta dengan baik. Tuan-tuan dan puan sekalian, iya, iya, sabda Nabi SAW, kau pergi ke simpanan harta ya kaum muslimin, Baitul Mal, ya ambil di situ tamar itu, kemudian tambahkan kepadanya 20 gantang karena engkau ditakutkan dia. Tuan-tuan dan puan sekalian, maka Sayyidina Umar pun ikut perintahlah. Dia bawa Zaid bin Sa'nah ini dia bawa, dan dia bagi tamar itulah. Kemudian dia tambah lagi 20 gantang lagi. 20 gantang lagi. Barakallahu fikum. Okey, insya-Allah. Barakallahu fikum, insya-Allah. Ya, beritahu kalau ada masalah. Okey, insya-Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Boleh dengar? Allah ibarik fikum. Pakai dua-dua ke satu saja ya. Okey, tuan-tuan puan sekalian boleh dengar ya. Saya ulang balik. Ada seorang pendeta Yahudi. Dia nak uji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua sifat-sifat Nabi yang ada dalam kitab-kitab yang dahulu dia sudah nampak. Tetapi ada satu lagi. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang penyabar. Lambat pemarah. Kalau kita buat tidak baik kepadanya, dia akan balas dengan kebaikan. Itu dalam kitab-kitab yang lama. Maka dia datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, Rasulullah, saya nak beli tamar. Sabda Nabi, tamar belum ada lagi. Tapi saya dahulukan duit. Satu hari nanti pada hari yang ditentukan saya akan ambil. 2-3 hari lagi sebelum masa tiba dia datang. Ya, maka dia kasar dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia maki hamun, katanya kamu tak bayar hutang. Ya, wahai anak-anak Abdul Muttalib, semua kamu orang yang tidak membayar hutang. Macam-macam dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar tidak boleh tahan lagi. Sayyidina Umar dia kata masanya belum lagi, ada 2-3 hari lagi. Kenapa kamu datang meminta ya belum masanya lagi? Katanya Rasulullah, izinkan saya penggal lehernya. Izinkan saya penggal lehernya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam senyum. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sepatutnya bukan begitu engkau kata wahai Umar. Suruh aku bayar dengan baik, suruh dia minta dengan baik. Tengok. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi dia tamar itu dan tambah lagi 20 gantang lagi karena engkau sudah takutkan dia. Boleh faham tuan-tuan sekalian? Masya-Allah ya. Maka Sayyidina Umar pun bawalah orang ini ke tempat penyimpanan tamar itu, dia bagi, kemudian dia tambah lagi 20 gantang. Kemudian dia kata, kenapa engkau cakap kasar itu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baru dia bocorkan rahasia. Dia kata, sebenarnya aku dah hendak menguji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupanya dia betul, dia penyabar, dia tidak cepat marah, dan apabila kita buat baik kepadanya, dia balas dengan kebaikan. Katanya, engkau jadi saksilah bahawa aku mengucap 2 kalimat syahadah. Dia mengucap 2 kalimat syahadah. Kita baca sama. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kembalikan balik tamar itu katanya. Ini untuk kaum muslimin. Tengok tuan-tuan puan sekalian. Ini satu daripada contoh kesabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, Anas bin Malik radhiyallahu anhu, seorang yang pernah berkhidmat dengan Nabi SAW 10 tahun. Dia kata, satu kali aku berjalan bersama Nabi SAW. Dia memakai pakaian yang kasar, Najrani, pakaian yang kasar. Dan ya, maka datang orang Badui. Ya, tadi rida, ini namanya rida tuan-tuan puan sekalian. Ini yang saya pakai, ini namanya rida ini. Rida ini selendang. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia tengok ada Nabi pakai selendang, dia tarik selendang ini. Dia tarik dengan kasar itu. Sedangkan baju Nabi bukan yang halus. Biasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pakaiannya sederhana. Apabila ditarik begini sehingga nampak merah itu dekat leher Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dia berkata, apa dia kata tuan-tuan puan sekalian? Ya.
Dia kata, ya, ya, bagi aku, ya, murli bimmalillahi alladhi indaka. Dia kata suruh. Barakallahu fiik. Allah barik fikum. Yes. Suruh orang bagi aku harta daripada harta yang bukan harta bapa kamu. Sebenarnya dia minta derma, minta sedekah, minta derma daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan kasar dia tarik rida selendang Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sampai nampak merah leher Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia kata bagi aku harta, suruh orang lain bagi aku harta daripada harta yang bukan harta bapa kamu. Sampai bapa-bapa dia beritahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok ke belakang dan Nabi senyum. Masya-Allah. Nabi senyum, bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam marah. Ya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi dia. Oh, masya-Allah. Kalau kita bagaimana? Ya, dah orang ini minta pertolongan, minta derma, tapi tidak beradab. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam betul-betul seorang yang penyabar. Aisyah radhiyallahu anha dia berkata, lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Ya. Wala yajzi bis sayyiati sayyiata walakin ya'fu wa yasfah. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang kasar. Bukan orang yang kejam, dan dia tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, tapi dia maafkan. Dia balas dengan kebaikan, dimaafkan dan dia balas dengan kebaikan. Itu dia sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melaknat. Melaknat itu kalau orang Arab itu dia doakan dengan supaya orang ini dilaknat, dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melaknat orang yang Islam dengan orang yang tertentu, dan tidak pernah dia memukul dengan tangannya, melainkan pada perang fisabilillah. Itu sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, kalau kita tengok orang munafik itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tahu orang munafik, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabar. Nabi bersabar. Salah satu daripadanya kerana tidak ada perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk membunuh mereka, untuk memerangi mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam biarkan, tapi dia tahu itu bahawa orang ini orang munafik. Salah satu daripadanya Huzaifah bin Yaman. Rahasia orang munafik itu diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepadanya. Tuan-tuan puan sekalian, ini satu sifat yang luar biasa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan ingat lagi, ada orang Yahudi. Dia nak coba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia bawa kambing yang ditaruh padanya racun. Dibawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam suka makan kambing itu, makan daging kambing, maka dia taruh racun di dalamnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam dah ambil, bila masuk dalam mulut Nabi, daging itu bercakap bahawa di situ ada racun. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil perempuan itu, "Betul engkau taruh di sini racun?" Dia kata, "Betul." Bagaimana engkau taruh di situ? Kalau katanya engkau bukan Nabi, biarlah selamat kami daripadanya. Tidak menyusahkan kami. Tapi kalau engkau seorang Nabi, tentu Allah selamatkan engkau daripadanya. Dan adapun daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi maafkan dia. Tengok tuan-tuan puas sekalian. Ini hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labid ibn al-Asam, dia pernah sihir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi rasa tak sedap badan itu. Kalau kita barangkali sudah mati itu, tapi supaya menjadi hikmahnya, kalau ada orang kena sihir, maka sabarlah. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah juga disihir. Siapa mensihirnya? Labid ibn al-Asam. Nabi rasa tidak macam biasa. Tidak sehat. Seolah-olah Nabi buat sesuatu, tapi Nabi tak buat sesuatu. Dalam keadaan yang demikian itu, Nabi tidur bermimpi. Ada dua malaikat datang.
Satu malaikat berkata, kenapa dia ni? Katanya dia ini kena sihir. Siapa min sihirnya? Labid ibn al-Asam. Katanya apa dia buat? Dia buat pelepah tamar. Dia ikat dengan 11 ikatan. 11 ikatan. Ya. Tuan-tuan, di mana dia taruh? Dia masukkan ke dalam perigi. Maka Nabi SAW bangun, dia suruh sahabat untuk pergi mengambil pelepah tamar yang sudah diikat dengan 11 ikatan. Tuan-tuan puan sekalian, ya, maka dibawalah pelepah tamar itu di hadapan Nabi SAW, dan Allah suruh Nabi SAW baca ya muawwizatani, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Oleh karena itu, siapa yang kena sihir, tidak ada yang lebih baik daripada qul huwallahu ahad, qul a'udzu bil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ya, tuan-tuan puan sekalian, Nabi SAW banyak dia baca untuk berlindungkan diri, pendinding. Tapi apabila turun surah yang muawwizatani, qul a'udzu bil falaq, qul a'udzu birabbin nas, maka itulah yang dipakai oleh Rasulullah SAW. Apabila pelepah tamar yang diikat dengan 11 ikatan tadi, maka Nabi SAW bacakan qul a'udzu birabbil falaq. Untuk makluman kita, qul a'udzu birabbil falaq 5 ayat itu. Dan qul a'udzu birabbin nas 6 ayat. 5 campur 6 berapa? 11 kan? Kita baca sama. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq 1. Ya, min syarri ma khalaq. Ya, qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Berapa? 5. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. 6. 5 campur 6, 11. Masya Allah, apabila Nabi SAW bacakan itu, dan ikatan, simpulan daripada ya tali yang diikatkan dekat pelepah tamar itu terbuka, maka Nabi SAW terasa sembuh macam baru lepas daripada ikatan. Oleh karena itu, tuan-tuan sekalian, jangan lupa ya, dalam hadis Nabi SAW, sebelum kita tidur, dah baring di pembaringan, angkat tangan, baca 3 qul. Orang kita sebut sebenarnya muawwizat, 3 surah perlindungan. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu bil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ludah pada tangan. Ayat 10, berludah dengan tidak ada air ludah. Iya. Syarat saja. Kemudian sapukan ke muka dulu, baru ke kepala. Tuan-tuan pas sekalian, bukan di atas kain, sapukan dekat kulit kita. Ya, barakallahu fikum, sapukan, betul-betul sapukan. Ya, bukan di atas kain, sapukan. Sapukan, masukkan ke dalam-dalam itu semua mana yang sampai ke tangan kita, buat begitu. Ini terutama kita mau tidur. Karena apabila kita tidur, kita lemah. Tukang sihir boleh senang buat kita. Tuan-tuan puan sekalian, dan sebenarnya bukan waktu nak tidur saja. Siapa yang kena terasa tak sedap badan, barangkali dia ini ada sihir atau ada ain, buatkan itu. Barakallahu fikum. Nabi SAW suruh Aisyah, buatkan kepadanya waktu dia sakit itu. Oleh karena itu kita boleh buat kepada orang lain. Ya, kalau ada suami yang sakit, istri yang sakit, ya anak yang sakit, cucu yang sakit, boleh bacakan 3 qul tadi. Orang Arab sebut muawwizat, 3 surah perlindungan. Orang kita sebut 3 qul. Ya, baca 3 qul itu, baca, kemudian ludahkan pada tangan 3 kali, sapukan seluruh badan kita atau kepada badan orang yang lain. Barakallahu fikum. Satu riwayat satu lagi, dia ludah dulu baru baca. Ludah dulu, kemudian baru baca ya surah tadi. Satu riwayat pula, ya, baca dulu baru ludah. Dua-duanya ada datang daripada Nabi SAW. Kalau bagi saya dua-dua boleh buat, dan dua-dua buat supaya Allah selamatkan kita daripada sihir tadi. Nabi SAW tahu yang buatnya itu Labid ibn al-Asam dengan anak-anak perempuannya. Tapi Nabi SAW tidak ambil tindakan. Nabi boleh maafkan. Tengok tuan-tuan puan sekalian, ya, kemuliaan akhlak Rasulullah SAW. Tuan-tuan puan sekalian, salah satu daripada sifat Nabi SAW, seorang yang sangat tawadu. Tawadu itu merendah diri. Ya, dia tidak membesar diri.
Sebenarnya kalau takabur ini batrul haq wa ghamtun nas, tidak mau menerima kebenaran. Ya, orang-orang kafir itu dia tahu kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi karena takabur dia tidak mau terima dan menghina orang lain. Batrul haq wa ghamtun nas. Takabur, sombong itu ya tidak mau menerima kebenaran dan menghinakan orang yang lain. Ya. Tuan-tuan sekalian, ini tidak boleh kita bersifat dengannya. Lawannya tawadu. Man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah. Siapa yang tawadu karena Allah, Allah akan tinggikan dia. Ya. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibar. Tidak masuk surga itu orang yang ada di dalam hatinya ya, sebiji zarrah, ya, sebiji sawi daripada takabur. Ya, tuan-tuan sekalian, iblis itu dia takabur, akhirnya dia dilaknat Tuhan. Aba wastakbara. Tuhan suruh dia sujud penghormatan kepada Nabi Adam. Dia tidak mau, dia kata dia lebih hebat, lebih mulia daripada Nabi Adam. Nabi Adam dijadikan dari tanah, dijadikan dari api. Tentu api lebih mulia daripada tanah. Siapa yang kata api lebih mulia dari tanah? Semuanya yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan ya, Nabi SAW daripada tawadu'nya, dia pernah dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya ayyakuna nabiyan malikan. Biarlah dia menjadi nabi dan raja, atau nabiyan abdan, ya nabi dan seorang hamba. Maka Nabi SAW memilih biarlah dia nabi sebagai hamba. Ya, dan Nabi SAW memilih. Ya, bagaimana? Kalau kamu mau jadi raja, nabi dan raja. Siapa yang nabi dan raja? Ya, nabi apa? Nabi Sulaiman. Nabi Daud itu raja dan dia adalah nabi. Ya, kalau kamu mau jadi macam itu, boleh dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau nabi dan hamba. Ya, maka Nabi pilih nabi hamba, tak payah jadi raja lah. Malahan Nabi SAW dia suka katanya satu hari dia kenyang, satu hari dia lapar. Apabila waktu kenyang dia bersyukur, dan apabila dia lapar dia bersabar. Itu dia Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala tinggikan pangkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Wa rafa'na laka dzikrak. Kami tinggikan namamu. Tidak disebutkan nama Allah, melainkan disebutkan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok orang azan. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lepas itu apa? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tengok orang berkhutbah hari Jumaat itu. Alhamdulillah. Ya, apabila disebut nama Allah, dia mesti juga sebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qomat pun begitu juga. Bukan itu saja. Kalau orang yang hendak memelu agama Islam, orang kafir hendak memelu agama Islam, kalau dia hanya mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, belum lagi diterima Islam. Melainkan dia sebut apa? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena dia tawadhu. Kita baca sama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena akhlaknya yang sangat mulia itu. Akhlak tawadhu, tuan-tuan puasin. Akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah bagi dia kemuliaan karena tawadhunya. Dialah orang yang mula-mula bangkit daripada kuburnya. Awwalu man tanshaqqu anhul qabr. Satu hari kita akan mati, dimasukkan dalam kubur, dan semua akan mati. Tiupan sangkakala yang pertama, semua mati. Tiupan sangkakala yang kedua, semua hidup. Maka orang yang hidup dan keluar daripada kubur, orang yang mula-mula keluar daripada kubur itu siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awwalu man tanshaqqu anhul qabr. Orang yang mula-mula pecah daripadanya bumi atau kuburnya. Wa awwalu syafi' wa awwalu musyaffi'. Ya, dia orang musyafa', ya, orang yang mula-mula mensyafaatkan dan orang yang mula-mula diterima syafaatnya. Tuan-tuan puan sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tawadhu, ya, sehinggalah
apa namanya, salah satu daripadanya, kalau orang dahulu kalau dia makan dia bersandar itu. Dia bersandar. Ya, Nabi tidak pernah buat begitu. Ya, la yaqulu muttaqian. Ya, orang-orang dahulu karena takabur dia melabuhkan kainnya. Qarun itu kan yang mula-mula melabuhkan kainnya. Ya, isbal musabbil izaru, yang melabuhkan kainnya. Nabi tidak pernah buat begitu, tuan dan puan sekalian. Malahan Nabi SAW bersabda, la tatruni kama ataratin nasara ibn Maryam, innama ana abdullahi faqulu abdullahi wa rasuluh. Jangan kamu lebih-lebihkan aku. Jangan kamu melebihkan aku sebagaimana orang-orang Nasrani melebihkan Isa bin Maryam. Mereka kata siapa itu? Mereka kata anak Allah. Malahan mereka kata Allah itu apa, Tuhan itu. Tuan-tuan, jangan kamu lebih-lebihkan aku macam itu, sabda Nabi SAW. Jangan kamu kata sebagaimana dikata oleh orang Nasrani kepada Nabi Isa AS. Tapi hanya saja aku adalah hamba Allah, maka kamu katalah hamba Allah dan Rasulnya. Nabi tidak pernah itu memukul orang gaji, malahan tidak berkasar kepada orang gaji. Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia berkata, khadamtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, fama qala li qattu wala qala li syai'in sana'tuhu lima sana'tahu wala li syai'in taraktuhu lima taraktahu. Tuan-tuan sekalian, ada seorang budak namanya Anas bin Malik. Ibunya Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Apabila Nabi SAW sampai di Madinah, banyak orang bagi hadiah kepada Nabi SAW. Ya, karena sayangkan Nabi SAW. Untuk makluman kita, Nabi sebelum berhijrah ke negeri Madinah sudah ramai orang Madinah itu memeluk agama Islam. Apabila Nabi sampai di Madinah, semua orang gembira. Maka datanglah Ummu Sulaim. Dia bawa anaknya, umur 10 tahun. Nama anaknya Anas bin Malik. Katanya, Rasulullah, aku bawa anakku untuk berkhidmat dengan engkau. Biarlah dia jadi pembantu, jadi pelayan, macam orang gaji. Tengok tuan-tuan puan sekalian. Maka diterima oleh Rasulullah SAW. Maka jadilah dia pembantu, macam orang gaji kepada Rasulullah SAW. Berapa tahun? 10 tahun. Sehingga wafat Nabi SAW. Tidak pernah dia kata Nabi SAW memukulnya. Tidak berkata kasar kepadanya. Sehingga Uf pun tidak pernah disebutkan Nabi kepadanya. Dan yang luar biasa lagi, dia kata, tidak pernah Nabi SAW berkata kepada kenapa tak buat? Atau kenapa buat? Kalau Nabi suruh dia, kalau dia tidak buat pun Nabi kata kenapa tak buat? Kalau umpamanya dia buat sesuatu, kenapa buat begitu, tak ada. Tapi sebenarnya ini juga kemuliaan Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kenapa? Karena dia bersungguh-sungguh untuk menunaikan tugasnya sebagai pelayan atau pembantu Rasulullah SAW. Dan menunjukkan bahawa Nabi SAW bukan orang yang banyak cerewet. Nabi sabar. Itu kehebatan Rasulullah SAW. Tuan-tuan puan sekalian, dikatakan kalau bukan karena tarbiyah atau pemeliharaan daripada Tuhan, tidak boleh terjadi ini. Satu orang gaji, dia berkhidmat, dia bekerja 10 tahun, tidak pernah pun kena marah, tidak pernah tidak pernah dimarahi, tidak pernah. Itu luar biasa itu tuan-tuan puan sekalian. Inilah dia Muhammad Rasulullah SAW, karena sifatnya adalah Al-Quran. Diamalkan Al-Quran itu sebagaimana yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan sekalian, kalau kita tengok Rasulullah SAW, kalau memerintah, maka dialah pemerintah yang luar biasa. Kalau dia berniaga, berdagang, Masya Allah, seolah dia ada pakar pakar perniagaan. Tuan-tuan puan sekalian, kita bab tijarah, bab perdagangan, maka Nabi SAW seolah-olah seorang yang pakar dalam perdagangan. Kalau pertanian begitu juga. Kalau kita tengok sebenarnya Nabi SAW tidaklah dia pernah berdagang bertani. Tapi Masya Allah, hadis-hadisnya menunjukkan dia adalah seorang petani yang berjaya. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Kalau cerita mahkamah, seolah-olah Nabi SAW hakim yang sangat luar biasa.
Tuan-tuan puas sekalian, dalam peperangan dia adalah panglima perang. Panglima perang yang luar biasa. Nabi SAW sangat berani. Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum. Ya. Tapi kalau dengan keluarganya, Masya Allah, dia adalah kepala keluarga yang penuh dengan kasih sayang. Ini kelebihan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Su'ilat Aisyah radhiyallahu anha, "Kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khala fi baiti?" Tuan-tuan, puan-puan sekalian, kalau kita nak tahu seorang suami, siapa yang lebih tahu tentang suaminya? Isterilah. Maka ditanya Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumahnya? Maka Aisyah berkata, qalat aliyanan nasi, seorang yang sangat lemah lembut. Boleh tuan-tuan sekalian, kita contoh ini Rasulullah SAW. Biarpun dia panglima perang di luar, apabila ada balik di rumah, dia adalah seorang yang sangat lemah lembut. Aliyanan nasi, orang yang lemah lembut di antara manusia. Basaman dohakan, banyak senyum dan banyak ketawa. Ya, ada orang dia ketua rumah tangga, balik rumah tak pernah ketawa. Senyum pun tak pernah. Di luar banyak dia senyum, tapi kalau masuk ke rumah, semua anak-anaknya takut. Allah, salah itu tuan-tuan sekalian. Jangan buat begitu. Itu contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, seorang sahabat dia berkata, aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melainkan dia senyum kepadaku. Banyaknya Nabi. Dan untuk makluman kita tuan-tuan sekalian, ada satu amalan yang tidak perlu dibayar, senyum saja. Senyum saja. Tapi yang jadi masalahnya senyum pun, saya tak nampak kamu senyum, yang ada pelitup muka ni. Kita berdoalah, mudah-mudahan Allah angkatkan bala ni, wabak ini, sehingga bila senyum pun kita boleh nampak. Ini senyum pun kita tak nampak. Ya, kana dhahkuhu tabassuman. Nabi SAW ketawanya itu dia senyum. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaqah. Senyum atas muka saudaramu itu dikira sedekah. Masya Allah, kita tak ada duit pun, tak payah bayar, senyum saja. Tapi janganlah senyum menghinakan, senyum penuh dengan kasih sayang. Itu dibuat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Aisyah, saya tidak pernah tengok menggulurkan kakinya mad dari jilaihi baina ashabihi. Orang kita bagaimana dihulurkan kaki itu kan? Ya, ke hadapan sahabat-sahabatnya itu tidak pernah dibuat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Sallallahu Wasallam alaika ya Rasulullah. Tidak pernah dibuat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia masuk, dia mengucap salam. Tengok, dia mengucap salam dan diusahakan dia yang mula-mula mengucap salam. Dan mengucap salamnya bukan saja kepada orang dewasa, sehingga budak-budak pun. Nabi pergi dengan budak-budak, dia mengucap salam. Masya Allah. Semua budak-budak itu suka. Tuan-tuan puas sekalian. Dan Nabi sapu-sapu, Masya Allah. Ya. Dan apabila Nabi balik musafir, budak-budak ini berlari-lari. Ya, untuk nak berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi angkat mereka, Nabi sapu, Nabi doakan. Masya Allah. Itu dia Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila dia dipanggil, tuan-tuan puas sekalian, dia kata labbaik. Labbaik. Ya, aku yang ikut perintah. Mada'ahu ahadun min alal ashabi illa qala labbaik. Ya, tuan-tuan puas sekalian, orang Arab, kalau orang biasa panggil dia kata na'am. Ya, na'am. Macam kita, wahai Sianu, kata iya, saya. Tapi kalau orang tua yang panggil dia kata apa? Labbaik. Labbaik. Orang mengerjakan haji itu kan. Ya, apabila dia mengerjakan haji, dia baca talbiyah apa? Dia kata labbaik Allah. Saya baca sama. Dari Hindu mengerjakan umrah mengerjakan haji ini. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Seolah-olah kita dipanggil. Dan memang kita dipanggil dengan perantaraan Nabi Ibrahim. Dia panggil kita untuk pergi mengerjakan haji, mengerjakan umrah. Maka kerana dia itu memanggil atas nama Tuhan, kita kata labbaik.
Ya, saya yang ikut perintah. Aku menjunjung perintah. Nabi SAW daripada tawaduknya, apabila sahabat panggil dia, dia kata labbaik, labbaik. Ya, aku yang ikut perintah. Aku yang menjunjung perintah. Ini tawaduknya Rasulullah SAW. Tuan-tuan sekalian, Nabi SAW, ini satu lagi kaum lelaki ya. Kana yukhayyitu thawbahu wa yakhsifu na'lahu. Nabi sendiri dia jarum, ya dia jahit kainnya. Kalau ada yang koyak, dia jahit sendiri. Oh, Masya Allah. Boleh tuan-tuan sekalian jahit sendiri? Itu kelebihan Rasulullah. Dia baikkan terompahnya. Sandal kah, terompah kah, dia baikkan sendiri. Oh, Masya Allah. Wa yarfa'u dalwahu, kalau perlu menimba air, dia sendiri pergi menimba air itu. Ya. Dia sendiri memerah susu kambing ya, susu kambingnya. Ya, dia berkhidmat dengan dirinya. Itu Rasulullah SAW. Ya, kalau dia boleh buat, dia tidak akan suruh orang lain. Malahan ada masa dia tidak mau orang lain berkhidmat dengan dia. Tuan-tuan sekalian, ada diceritakan satu kali Nabi SAW, ya, Nabi SAW pergi musafir. Apabila berhenti seorang sahabat, ya Rasulullah, katanya, saya tukang sembelih kambing. Yang satu orang saya membersihkan dagingnya tu dari kulitnya tu. Satu orang katanya, saya memasak. Sabda Nabi SAW, kalau begitu aku mencari kayu api. Ana ahtatibu. Sabda Nabi SAW, kalau begitu aku cari kayu api. Mereka kata, ya Rasulullah, kami cukup. Tidak perlu engkau ya Rasulullah, kami cukup. Betul sabda Nabi SAW, saya tahu, tapi Allah tidak suka ya seorang itu dibeza-bezakan daripada sahabatnya. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, jadi kalau kita, biarpun kita orang besar, ya tuan-tuan dan puan sekalian, biarpun kita orang tua, kalau kita boleh sama dengan orang lain adalah lebih baik. Contohi Rasulullah SAW. Satu orang tua, tuan-tuan dan puan sekalian, dia berkhidmat dengan Anas bin Malik. Ya, orang yang berkhidmat dengan Nabi SAW, pembantu Nabi, mereka sama-sama pergi mengerjakan haji. Satu orang tua, sahabat Nabi SAW, selalu dia berkhidmat dengan hamba Allah. Katanya, bagaimana engkau berkhidmat dengan aku? Aku lebih muda daripada engkau. Katanya, aku hendak membalas jasamu dengan Rasulullah SAW, karena engkau berkhidmat dengan Nabi SAW 10 tahun. Tengok tuan-tuan puan sekalian, tawaduknya Rasulullah SAW. Akrahu an atamayyazu alaikum, wa inna Allah subhanahu wa ta'ala yakrahu min ibadihi ayyarahu mutamayyizan baina ashabihi. Ya, Tuhan tidak suka melihat seorang dibeza-bezakan daripada sahabatnya. Tengok tuan-tuan puan sekalian, bagaimana akhlak Rasulullah SAW. Nabi SAW, dia boleh naik kenderaan dan dia bonceng orang lain. Ada lebih 40 orang tuan-tuan puan sekalian. Ya, biasanya kalau orang besar, ya dia naik kenderaan, dia seorang saja, tidak mau tu bawa orang lain. Tetapi Nabi SAW, dia tidak mau naik sendiri. Ya, dia bawa orang di belakang dia bonceng. Sehingga mengerjakan haji itu Nabi SAW bawa orang di atas ontanya. Sehingga orang itu menceritakan apa yang dibuat oleh Rasulullah SAW. Wa barakallahu fikum. Boleh? Ya, barakallahu fikum. Sekali lagi tuan-tuan sekalian, dia boleh bersama bersama orang yang miskin, menunaikan hajat mereka, orang yang berhajat. Ya, tuan-tuan puan sekalian. Satu kali, yang terakhir, tuan-tuan puan sekalian, Nabi SAW sedang sembahyang. Tiba-tiba datang cucunya Al-Hasan, Hasan bin Ali, yang ibunya Fatimah radhiyallahu anha. Nabi sedang sembahyang, maka datang cucunya, itu dia sedang sujud, maka datang cucunya naik di atasnya. Allah.
Tapi jangan buat ini tuan-tuan sekalian. Nanti boleh masuk surat khabar ini imam jadi masalah besar ini. Ya, cucunya datang dia naik. Ya, dan Nabi SAW biarkan. Lama sekali orang sujud. Nabi SAW sujud, maka selepas sembahyang, maka mereka pun bertanya kepada Rasulullah SAW. Falamma faragha qala lahu ba'du ashabiha Rasulullah laqad mereka berkata, ya Rasulullah, qad atalta sujudaka. Lama sekali engkau sujud ya Rasulullah. Kenapa kali ini lama saja sujud? Lama sangat sujud. Biasanya tidak macam ini. Ya, barulah Nabi SAW beritahu, qala inna ibni irtahalani, katanya cucuku ini dia naik di atasku, dia buat aku macam kenderaan, macam kuda ya Allah, dia naik di atasku, maka aku tidak mau menjatuhkan dia. Ya, hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tengok tuan-tuan puas sekalian, hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan sekalian, kata Imam Nawawi rahmatullahi alaih, ya sebenarnya itu katanya dia dengan keluar dengan orang yang lain dalam keadaan begitu dia jaga hak dengan Tuhannya. Dia tidak tinggalkan qiyamul lailnya, dia tidur bersama dengan isteri-isterinya, tapi apabila dia tengah malam dia boleh bangun untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, barakallahu fikum. Ya, satu lagi dikatakan pernah Nabi SAW musafir. Disuruh semua sahabat pergi. Duluan. Apa rupanya? Rupanya Nabi SAW berlomba lari dengan istrinya. Boleh kita pernah buat ini? Tuan-tuan sekalian, ada pernah buat kan? Kalau tak pernah buat, boleh dibuat ini. Barakallah, kemesraan Rasulullah SAW. Nabi berlari dengan istrinya, maka yang menang Nabi lah. Masya Allah, tuan-tuan sekalian, dia lelaki kan? Tapi di akhir hayat Nabi SAW, mereka sama-sama musafir. Nabi SAW suruh sahabat pergi duluan, maka mereka berdua berlomba lari. Maka yang menang Aisyah radhiyallahu anha. Yang menang Aisyah, maka sabda Nabi SAW, tilka bitilka. Ya, satu-satu sabda Nabi SAW. Yang ini lawan yang dulu, satu-satu sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Betul yang disebutkan tadi bahwa Nabi Aisyah tadi bahwa di rumah adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, seorang yang banyak senyum, banyak bersenda gurau. Tuan-tuan puas sekalian, itu dia Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesimpulan, tuan-tuan puas sekalian, akhlak Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah cermin daripada Al-Quran. Ya, kalau tengok Al-Quran, ya, apa disuruh Al-Quran itulah akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita dikehendaki mencontoh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita contohlah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, terkadang perlu kita ingat-ingatkan tuan-tuan puas sekalian. Kenapa? Kadang kita lupa. Jangan lupa tuan-tuan puas sekalian bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam uswatun hasanah, yaitu ikutan yang paling baik, teladan yang paling baik, ya, idola yang dalam semua keadaan. Barakallahu fikum. Dan kalau kita ikut dia, maka tuan-tuan kita akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah, kalau kamu kasihkan Allah, maka kamu ikut aku. Ikut hadyu ataupun petunjuk Nabi SAW, maka Allah akan kasihkan kamu. Ya, mudah-mudahan kita semua daripada orang yang dikasihkan Allah. Salah satu daripadanya untuk mendapatkan kasih Allah ialah mengikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya, sekedar ini yang boleh saya sampaikan. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan thayyiba. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tasma' bi ni'mati la yustajab laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Semoga Allah memberkati semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.